ونصلي ونسلم على حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الراحمين. Saudara muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, InsyaAllah pada pagi ini kita meneruskan tajuk perjalanan ruh menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada siri kuliah yang lepas, kita telah pun berbicara bahawa ruh akan dibawa naik ke langit, dan rangka awalnya dia akan melalui pintu yang pertama. Dan pada pintu yang pertama, sebelum dipelawa masuk, maka ruh kita, ruh saya dan ruh tuan-tuan dan puan-puan akan diselidik terlebih dahulu hal-hal yang berkaitan dengan akidah. Jika sekiranya akidah kita semasa hidup di dunia clear, akidah yang betul, akidah yang sahih, akidah yang berasaskan kepada ahli sunnah wal jamaah, bukannya akidah ahli punah wal jinayah, maka insyaAllah kita berpeluang untuk terus berada perjalanan di langit yang pertama. Seterusnya perjalanan ruh akan dibawa ke langit yang kedua. Kita andaikan bahawa insya-Allah ruh kita semuanya ruh yang baik-baik. Ialah kalau tak baik takkan mari solat subuh kan. Ruh kita ini ruh yang baik saja. Maka terus malaikat Sal-Sa'il akan membawa ruh kita ini ke langit yang kedua. Saya tak pasti naik kedua dah ajar belum? Dah. Dah ke belum? Saya nak test yang hacker semua. Okey. Okey. Maka pergilah roh kita menuju ke langit yang kedua. Seperti biasa, malaikat yang menjaga, yang membawa roh kita yang namanya Sal-Sa'il akan ketuk pintu. Fayuqra'ul bab fayuqalu man anta. Diketuknya pintu dan ditanya oleh malaikat yang menjaga pintu langit kedua, tanya, man anta, siapa kamu? Ana Sal-Sa'il wa kana fulan ma'i bin fulan. Saya ialah malaikat Sal-Sa'il dan orang yang bersama dengan saya, ruh yang bersama dengan saya inilah ruh fulan bin fulan. Iaitulah ruh ahli jemaah Masjid As-Sabiri. Sebelum roh kita dipelawa untuk masuk ke langit yang kedua, seperti biasa, roh kita akan disoal siasat. Dan fail yang akan dibuka di pintu langit yang kedua ialah bab apa lah? Babus salat. Bab salat. Bab salat. Dalam fail bab salat ini ada dua soalan akan dikemukakan. Satu yang insya-Allah soalan mudah untuk kita jawab, dan kedua soalan yang terpaksa kita tarik nafas panjang sikit. Untuk soalan mudah ialah ditanya kepada roh kita, apakah kamu semasa berada di dunia salat ataupun tidak? Ini mudah kita jawab kan? InsyaAllah jahil-jahil kita, tak pandai kita, tapi dalam bab salat kita maintain, boleh mendirikan salat. Tetapi jika sekiranya ada di kalangan kita, mungkin anak-anak kita, mungkin guru, mungkin pelajar-pelajar di sekolah yang tempat kita mengajar, tiba-tiba mereka tidak mendirikan salat, maka awal-awal lagi bagaimana ruh dia akan ditendang di pintu langit yang kedua.
Berkenaan dengan salat, meninggalkan salat, izinkan saya menyebut beberapa potong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man taraka as-salata muta'ammidan faqad kafara jihara." Yang bermaksud, barang sesiapa yang meninggalkan salat dengan sengaja, maka kafirlah ia yang terang dan nyata. Kita fikir bila sebut kafir, tunggu masuk Kristian baru jadi kafir kan? Elok-elok Islam, Muslim, resign daripada Islam, convert masuk Hindu baru jadi kafir. Sebenarnya memadai dengan seseorang itu menjadi kafir, menjadi kufur apabila dia meninggalkan salat dengan sengaja. Walaupun kafir ini cuba dibahas oleh para ulama, apakah ia kafir akidah ataupun kafir nikmat, kufur akidah ataupun kufur nikmat, itu tidak penting bagi kita. Tidak penting bagi kita untuk menelusuri dan mengetahui apakah kufur di sini kufur akidah ataupun kufur nikmat. Kerana apa ya? Sebab hujung jatuh daripada mana-mana kufur adalah neraka. Tak payah pilih lah. Oh, kufur akidah heavy ni, ambil kufur nikmat lah. Tak apa dah, cuba tengok mana perginya. Perginya tetap ke neraka juga. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, pernah ditanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang apakah titik perbezaan di antara orang Islam dengan orang bukan Islam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Farqun bainana wa bainahum as-salat." Beza di antara kita dengan mereka, beza di antara Islam dengan non-Muslim ialah as-salat. Maknanya, barang sesiapa di kalangan orang Islam, barang sesiapa di kalangan kita yang salat, maka Islam. Barang sesiapa di kalangan orang Islam yang tak salat, maka dia bukan Islam. Menggambarkan betapa besarnya agenda salat dalam kehidupan. Saudara muslimin dan muslimat sekalian, ya, kita kalau ditanya tentang salat ataupun tak salat, yakinlah semua kita salat. Tunggu lagi, masalah yang timbul dalam bab ini ialah bukan kita yang tak mendirikan salat, tetapi yang tak mendirikan salat siapa? Wabda biman ta'ul, orang yang berada di bawah tanggungan kita. Ini masalahnya. Contoh, di saat saya sedang berceramah, di saat tuan-tuan dan puan-puan mendengar ceramah, cuba tanya anak kita yang sedang tidur di rumah, mungkin cucu kita yang sedang tidur di rumah, mungkin pembantu rumah kita yang sedang tidur di rumah. Sekarang ini, kesemua mereka wabda biman ta'ul, berada di atas batu gemala kita. Kita yang jaga mereka, kita yang ternak mereka. Mereka salat ataupun tidak sekarang? Kita tak nak, kita bukan main baik kan? Datang salat berjamaah, Masjid As-Sabirin, datang kuliah lagi, kemudian balik rumah tengok-tengok anak tu golek-golek macam kayu balak belaka ni, seorang pun tak salat. Pasangan kita mungkin juga tak salat. Pada masa itu, ini masalah. Wabda biman ta'ul. Dosa yang mereka lakukan tak salat, kita juga turut terlibat. Kenapa? Kerana mereka kita yang tanggung. Ini yang dikatakan dosa jariah. Dosa jariah. Tuan-tuan mungkin hanya biasa dengar sedekah jariah kan? Hari ini saya nak perkenalkan produk baru, namanya dosa jariah. Dosa jariah mungkin pada satu sudutnya bukan kita yang lakukan, tapi apakah daya kita take for granted dalam orang-orang yang kita tanggung untuk pastikan dia berada pada mainstream agama, pada landasan syariat, kita abaikan. Anak kita tak salat, kita yang tanggung. Isteri kita yang tak salat kat rumah, kita yang tanggung. Kerana apa? Kerana kita, khasnya orang lelaki yang berpangkat suami, qu anfusakum wa